Kejohanan hoki Piala Sultan Azlan Shah ke-30, skuad hoki lelaki negara melakar kemenangan menewaskan juara tiga kali Korea Selatan 1-0 pada perlawanan kelima di Ipoh malam tadi. Saingan berlangsung di Stadium Hoki Azlan Shah menyaksikan kedua-dua pasukan saling bertukar serangan sebaik permainan bermula. Speedy Tigers membuka tirai jaringan pada minit ke-7 menerusi jaringan padang Akimullah Anwar. Tersentak dengan gol tersebut, Korea Selatan cuba menggandakan asakan namun digagalkan dengan ketumpulan penyudah. Aksi cemerlang skuad kendalian Sarjit Singh mengawal gawang daripada dibolosi turut membantu Malaysia mengecewakan pasukan lawan dengan kemenangan 1-0. Performance, we are not happy, but we are happy with the results. The results are very important. You know, sometimes you play well, you don't get the results. Today we didn't play well, but we got the results. So as a coach, but we want to have good performance. That's important, you know, because after this we have tomorrow one more tough match. Kemenangan itu bagaimanapun gagal meletakkan Malaysia di final selepas menamatkan saingan liga di kedudukan ketiga di belakang Jepun dan Pakistan. Malaysia akan bertemu New Zealand pada perlawanan penentuan tempat ketiga dan keempat hari ini.